So guys, hari ini kita lukis snail ataupun seaport. How to draw seaport snail. Kita lukis muka dia, cengkerang belakang dia, badan dia, mata dia, mulut dia. Yes, dia punya sesungut atas dia. Yes, apa lagi? Kita buat tanah-tanah sikit, batu-batu, rumput-rumput. Dan kita color. Ya, dah nak siap. Kita cengkerang warna apa eh? Kelabu kot. Tukarlah, bagi cerah sikit. Merah, yang tak berapa cerah ni. Yes. Sekarang kita nak warna tanah dia pula. Batu dah warna hitam, kelabu ni. Kita betulkan nak tanah dia bagi nampak warna tanah. Ya, macam tu. Cantik pun tanahnya. Dah siap. Tada! Bila dah siap nampak cantik kan? Kalau nak tahu cara buat dia, kena tengok semula lah daripada mula tadi. Macam mana cara buatnya? Mula dengan apa? Dia macam mana? Sekian saja untuk kali ini. Cara melukis seaport, how to draw snail. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi. Jangan lupa tekan subscribe untuk tengok lukisan lain di video channel ini. Bye bye.